Assalamualaikum. Petang-petang ni jom petik-petik buah mulberry. Jom petik buah mulberry. Bel mulberry ni yang warna hitam-hitam ni, ha, yang macam ni dah masak ya. Ha, dia rasa dia masam-masam manis, tapi manis dia lebih sikit lah. Kalau yang warna merah-merah sikit tu, ha, yang tu dia masam lagi sikit. Inilah hasil hari tu kita gondolkan daun dia, buah dia bolehlah tahan. Nanti dah lepas habis tuai yang buah pokok ni, kita akan gondolkan sekali lagi daun-daun dia. Seronok tau kutip buah mulberry ni. Ha, geram je tengok merah-merah kat pokok macam ni. Ha, boleh buat air, boleh buat ice blend ataupun ice cream. Ha, makan macam tu pun sedap. Ha, tengok tu, geram tak you all? Ha, buah dia yang hitam-hitam, merah-hitam ni, ha, memang manis-manis, sedap je. Ha, abaikanlah gelang pink tu, memang masa ni tengah kuarantin. Ha, tengok tu, ha, dapat masuk mulut, ngap satu biji, sedapnya. Dapatlah satu bekas ni. Ha, memang puas makan. Kat pokok tu pun ada lagi. Kita tunggu merah hitam baru kita ambil. Ha, kat pokok tu baki dia kita ambil kemudian. Dah merah hitam baru kita ambil. Okey, ha, tengoklah si adik Hazim ni makan. Sedap aja. Yang merah hitam tu masam manis, tapi manis dia lebihlah sikit. Jadi, budak kecil macam ni pun makan sedap je. Okey, sekian dulu. Bye.